kawan-kawan, hari ini kita akan buat nombor api. Dengan ini adalah dodol, warna dengan apa ni? Asid. Ini toda, ini peraduknya, dan ini nombor apinya. Okey, mula-mula kena buat apa? Mula-mula kita kena letakkan nombor api, kena masukkan ni. Masukkan asid. Kemudian Patah dodol, kena letak pewarna-warnan. lepas tu kita letak toda. okey. Lepas tu kita beraduk dia. Dengan kita letak toda ini, dengan dia akan meletup. okey, mari kita lihat Mari kita lihat macam mana prosesnya. Okey, kita akan masukkan etik. okey, letak. Dah. Okey. Dengan masukkan apa ni? Apa mana ni? Okey, kita masukkan air. Okey dah. Alright. Okey, air dia. Okey, kemudian kita masukkan pewarna berapa titik? 5 titik. Okey, kira. Satu. Cik. Satu. Tak lagi. Kita nak buka. Kecil lah. Okey, satu. Dua. 3, 4. Okey dah. Okey dah. Okey, kemudian Kita masukkan toda. dan ia akan Betul. ya. Betul lah. So, jadilah apa? Jadilah tu nombor api. Bunyi kan? Okey, jumpa lagi di channel Adilia. Jumpa lagi ni channel Adia Lakmi. Bye-bye. Bye-bye.